Mohon ijazah amalan untuk pindah ke hujan jika ribut terlalu kuat. As-sudah. Amalan lagu ni kena tengok dah. Dalam kitab Azkar Imam Nawawi ada sebut mengenai amalan bab pindah hujan ribut kau gapo dia. Lah adalah doa dia. Allahumma hawalaina wala alaina gapo dia. Ya Allah ya Tuhanku, pindahlah hujan ni kepada akang wal audiyah wadi-wadi gapo dia ni. Tengoklah. Orang dulu macam-macam amalan dia ribut, antaranya sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, kalau ribut tengok deh, misalnya ribut mari tengok. Oh, ribut mari, pala ribut. Mata kita tulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kita pun ambil tangan kita belah pala ribut tu. Niat. Gitu. Ataupun cara dia kira. Kalau ribut nak mari sini, kita kira. 9, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak ada lalu. Kira lagu tu. Terang buatlah. Ijazah berat-berat kena mari bawa sup beluk.